Buan Esrawani pada Sabtu terarah ke Tamasha Olimpik Paris 2024 apabila skuad badminton negara akan turun berasing. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi merasmikan mesyuarat UMNO bahagian Mersing. Turut menjadi tumpuan dalam fokus minggu depan susulan proses penamaan calon Dun Negeri pada 3 Ogos ini dalam melihat naratif politik bersama penganalisis politik UTM Dr. Mazlan Ali. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.